Is it? Azumada. Is that it? That is? Azuma. As you? Azuman's in the jaram. As he is sad, a big case of a riggy sad and see the charger. Is a jirat a jura? My is a jirat. Matigo, Jin and Jirat. Matiki, Mosajirat. Now, Jinjirat. Now, Jinjiratu? Undikes and Oisajirat, no Gumjirat. Oli was Jinjiran. Safaragam Jirat to a new Jin. Olagan, now Jinjiran. Olankes, I know. No Jinjirat. Oh, Kaime, but Kaidim. My. Malah tu. Kau dia number ni? Kau dia mesin jecar. Lama buat tu ka? Lama lagi. Eh? Lama buat tu re. Wah, karena bulan awal dah bertani. Wah, antuk kau. Ani ko? Wah, antuk kau itu re. Eh? Akak baru re mani. Eh, woi. Nah, si semua awak buat aje tu re. Inun nanti re. Okay, mesin je re. Ergan nun nanti. Overa buat entar. Eh, woi. Peri malah gitu kan? Wan selpa mesti kalau tika nama tu ni tu face berita aku. Banyak banget, loga mah orang ni. Biar gini ya, kalau ni. Daga itu ambil. Daga.